Habis. Sebelum mama bakar minum bapak tidur. Habis ni pokok timun ni. Habis pokok timun. Habis. Banyak pokok kaya ni pun. Habis. Ya Allah ni. Aku tak nak buat ni. Kawal bukan kalau nak halau tu halau kat ni. Okey. Apa kena kemas sebelum mama balik ni, nama mama nampak. Ha. Kenapa mim pukul kucing tu? Tahu takut eh. Ha? Ha? Apa? Kesian. Dia nak makan lah Min. Min, dia nak makan lah Min. Kenapa Min kejar dia? Mami Min belasah dia. Ha? Tak baik tau. Ha? Orang cakap tu dengar. Tengok sini kalau orang cakap. Ha? Ha? Berdengus pula. Ha? Habis pokok mama tau. Halau je. Bulu dia banyak berterabu. Min gigit dia. Hmm? Jangan Min, tak baik. Sian dia. Tahu. Ha. Ada lagi? Duduk sini. Dengar Min. Ha? Hidung dia pun luka ni. Dia pun kena juga. Nampak tak? Hidung kan dah luka. Ha, nampak? Hidung dah berdarah tu. Ha, nampak? Hidung dah berdarah tu. Ha? Ha? Hidung dia pun dah luka tu. Nampak? Bercala-bala ni. Ha, ni kat kepala ni luka ni. Ha, kepala luka. Itu pun budak kecil. Sana parut, sini parut, kat kelinga, ha, kat mak. Oi, marah pula. Mata parut, sini parut. Oi, oi, mak, eh. Oh, marah dia nak pukul kita. Eh, mangga ayam. Ha? Ha, ini berarti dia marah lah. Tengok, bukan lah, itu pipi dia. Ni, nak, kat hidung dia tu dah luka, dekat kening tu dah luka. Ha? Ha, ni kat sana, muka berparut sana, berparut sini. Degil. Ha? Oh, cakap sangat-sangat. Ni jangan degil tau. Aduh.